Ui, malangat dah. Ya Allah. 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 Weh, kau buat apa tu? Ambil gambar lah, masuk Facebook. Ambil gambar. Telefon untuk ketua sekarang, cepat. Alah, aku tak ada kredit lah. Tak ada kredit? Ketua! Okey, dek. Tepi sikit. Tepi sikit. Tok ketua sampai. Cepat, cepat. Ketua sampai. Gang. Allah Akbar. Ni, mai tolong. Tolong. Lembu tu mesti jidin punya, Tok. Dia kan suka sepahkan lembu-lembu dia tu. Tak baik menuduh. Kita siasat dulu. Tok, laju sikit, Tok. Takut tak sampai kan? Yalah, saya laju ni, ha. Kata Usman Awang, guru itu mewakili 1,000 buku. Semakin terpencil duduknya di ceruk desa, semakin bererti tugasnya kepada negara. Sampailah masanya aku menabur bakti kepada anak bangsa dan negara. Ya Allah, kau permudahkanlah segala urusanku ini. Inilah dia rumah yang cikgu akan duduk nanti. Sewanya pun tak mahal. Kalau orang lain, saya bagi 300. Tapi disebabkan cikgu yang bakal jadi cikgu sekolah ni, saya bagi 200 saja. Terima kasih, Tok Ketua. Cantik lagi mati, Tok Ketua. Harap-harap awak selesalah, ya. Ni, okey kan rumah ni? Ini yang terlebih okey ni, Tok Ketua. Terima kasih, Tok Ketua. Ni, motor ni nanti pun awak pakai. Saya pun ada motor lagi kat rumah. Ini sewanya berapa pula? Tak payah. Awak pakai aje. Lagipun motor saya kat rumah tu kalau dibiarkan tak bergerak, lagi baik awak pakai. Bila awak pakai, awak bawa pergi ke sekolah, mengajar budak-budak, dan itu juga dikira amal. Ni, amal ni tak sepertinya apa orang kata duduk kat masjid, berzikir, bantu orang, tolong orang pun dikira amal juga. Betul tak? Betul. Ni, jangan lupa hantar saya balik. Mesti. Saya hantar balik. Tunggu, jangan risau. Mari saya tunjukkan bilik. Mari. Dekat rumah Tok Ketua tinggal seorang? Tidak. Kami bertiga. Isteri saya buka kedai salon. Anak saya pula cikgu sekolah. Sama mengajar kat sekolah awak nanti. Tini namanya. Nanti Tok kenalkan. Saya masuk. Cikgu tahu tak, tak pernah lagi berlaku dalam sekolah ni kami terima kehadiran cikgu sebulan lebih awal. Bukan apa cikgu, saya cuma nak kenal masyarakat seliling kat sini. Tapi cikgu faham kan yang kami tak boleh terima lapor diri lebih awal daripada tarikh yang ditetapkan oleh Jabatan Pendidikan Negeri. Saya faham cikgu. Sebagai pengetua, saya ucapkan selamat datanglah pada sekolah kami yang tak seberapa ni. Saya berharap sangat kehadiran cikgu memberi kecemerlangan pada anak-anak didik kami, insyaAllah. Selamat datang, cikgu. Terima kasih. InsyaAllah, cikgu.
pasti kau bahagia tanpaku selamanya. Aku macam kenal ni. Bapak kau kan? Eh, bapak aku tu. Aduh, mati aku. Colin! Pak, aku suruh kau jaga lembu kan? Yang kau dok melepak sini main gitar buat apa? Alah, Pak. Tak adalah, Pak. Bosanlah jaga lembu tu, Pak. Lembu tu tak pandai nyanyi, Pak. Lembu ni pandai nyanyi, Pak. Betul tu, Pakcik. Lembu ni pan... Hei! Ni muka lembu! Mana ada ni muka lembu? Sudah. Main korang, eh? Colin, pergi cari lembu kita. Ingat, lagi tak dapat, kamu jangan balik. Faham? Faham. Pergi, sudah. Faham. Lepak. Ya Allah. Hello? Abah? Ada apa Tini? Betul dia kemalangan. Sekarang ni Abah tengah uruskan dia ke hospital. Nanti Abah telefon. Nanti Abah telefon kembali, okey? Bukannya senang, Wak, nak letak keikhlasan tu pada tahap yang tertinggi. Sebagai manusia, kita mesti ada banyak buat salah. Rasa mengalah, rasa sedih, rasa nak menangis. Kan? Betul kata Wak. Kadang-kadang kan, bila kita rasa penat, letih, tu yang timbul rasa nak mengalah. Awak jangan rasa sampai mengalah pula. Awak kena sentiasa ingat, tanggungjawab yang terpikul oleh kita sebagai pendidik ni takkan boleh dipikul oleh orang yang tak minat. Habis itu kalau orang lain tak buat, siapa nak buat? Saya kagum dengan awak. Awak sentiasa positif. Tapi kan, macam mana awak boleh dapat pemikiran dan sikap yang macam ni? Bacalah awak. Sebenarnya saya pun memang ada nak bagi awak satu buku. Buku motivasi. Nanti saya bagi kau. Tapi tak susahkan awak ke? Susahkan apanya? Besok saya hantar ke awak. Cuma saya nak awak ingat satu pesan saya ni. Satu hari nanti kalau awak dah tak nampak satu kebaikan pada orang lain, masa tu adalah masa untuk awak buat kebaikan tu. Supaya kebaikan yang awak buat akan jadi contoh pada orang lain. Aku ke tak, eh? Tolonglah ni. Aduh, jalilah. Okey, cari. Eh, Solin! Aku nampak dah lembu kau. Mana? Nampak dah ni. Ni! Jangan kau ni, eh. Kau jangan pakai, eh. Pakai apa? Otak. Hai. Eh, kau main sedap mulut je cakap tak pakai otak, eh. Ni. Kau ingat tak? Apa? Cikgu Amitabh Bachchan. Cikgu Amitabh Bachchan. Alah. Cikgu yang mana ni? Ni. Cikgu yang masa kita petik buah ciku dekat rumah Pak Lee tu. Kau ingat tak? Dia datang. Yang tiba-tiba dia pakai motor. Dia datang. Cikgu Amitabh Bachchan. Ha? Yang dimarah kita tu. Masa tu. Lolok kan. Oh, dia marah. Tak dapat nak ingat lah. Cikgu Ramita Bachchan. Tanya sama pokok apa sahaja. Ada. Duduk.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ni, tempat tanya. Mana jalan pergi sekolah Cukup Beraman, eh? Oh, sekolah kita. Sana. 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 Jarang pergi sekolah. Ni, tempat tanya ni. Buku awak ke ni? Tok saya punya pokok. Tok. Nak sikit. Nama siapa? Hatta Azahan. Ha? Hatta Azahan. Oh, sedap nama. Awak? Oh, ni. Itu Ocean. Oh, Ocean. Lagi. Minta Hatta Azahan. Ritik Ocean. Saya Amita Bacan. Amita Bacan dia gurau pula. Main-main awak dengan saya? Biarlah kita main-main. Ha. Abang ni marah-marah ni. Tak pernah jumpa pun. Hmm. Abang ni siapa? Amita baca yang tadi. Saya cikgu. Saya bakal cikgu dekat sekolah kamu belajar. Cikgu. Cikgu. Kenal tak nama sebenar saya ni siapa? Oh, tak. Nama dia? Oh, tak. Nama bapak kita orang. Ya Allah, mudah-mudahan. Mana jalan ini? Oh, cikgu Amita Batan tu. Ingat. Hui, laju kita lari waktu tu. Hui, laju. Memanglah kita laju pecut. Tapi kalau masa tu kita tak lari laju. Hei, mau kena tangkap. Kenapa dengan dia? Oh, ni. Tadilah aku tengok Facebook. Dia kemalangan. Ha, teruk juga ah. Dia tahan. Dia ni, dia nak elak langgar lembu. Tanta dia langgar lembu kau kot. Jangan. Kalau lembu aku rugilah, mati bapak aku ngamuk nanti. Betul juga. Aku pun rasa macam kekurangan ni. Kita aku. Woi, Naim. Naim. Yang satu menjadi sahabat. Betullah kata orang, jalan kejayaan itu tidak mudah. Tapi sebenarnya lebih suka kalau kita mengalah. Ikrar dan janji ini untuk mendidik anak bangsa tidak akan kukhianati. Cikgu! Cikgu nak pergi sekolah, eh?
Ha, ni. Nasib baik si Samad ni dapat siapkan motor cikgu. Samad, bagi kunci kat cikgu. Samad, jom saya hantar awak balik. Baik cikgu, saya jalan dulu. Cik Karim, keadaan sekarang ini, rongga saluran udara antara mulut dengan hidung Cik Karim ini telah mengalami kecederaan, menjadikan udara tidak dapat mengalir dengan baik. Cik Karim ini cikgu kan? Kami percaya jika dibiarkan, cikgu akan mengalami masalah ketika bercakap. Begini cikgu, kita perlu membuat pembedahan untuk memperbaiki dan merawat kecederaan cikgu dengan sekadar segera. Saluran udara dengan mulut ni, kalau kita tak buat pembedahan ni, okay, akan mengalami masalah bertutur nanti lah. Bagi cikgu kan, dia perlu betulkan. Ya? Cikgu, kami tak tahu apa risikonya jika pembedahan ini ditangguhkan. Apa yang kami bimbang adalah kecederaan tersebut akan pulih sendiri menjadi kecacatan kekal. Cikgu akan mengalami masalah pertuturan selama-lamanya. Boleh saya tahu cikgu pernah-pernah tangguhkan pembedahan ini? Awak, saya nak minta maaf. Saya rasa sebesalah sangat. Ialah disebabkan oleh saya awak kemalangan. Ni saya ada bawakan bubur untuk awak. Nanti awak makanlah. Saya balik dulu. Awak. Ni saya nak bagi tahu yang buku motivasi yang awak kata nak bagi kat saya tu. Saya dah ambil dah kat tempat kemalangan. Terima kasih. Saya balik dulu. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi. Kalau cikgu nak minta tukar untuk tugasan lain di PPD, saya boleh tolong cadangkan pada PPD. Dan kami, insyaAllah lah, kami akan bantu dari upaya sebaik mungkin untuk kebaikan bersama, cikgu.
Nak pun, cikgu. Hanya mahu nak menganyah di sini. Cikgu. Cikgu tolong fikir budak-budak sama, ya? Cikgu sekarang mengajar di kelas 5 cendekiawan. Kelas tu harapan kami, cikgu. Kalaulah kata budak-budak tak faham cikgu ajar apa, macam mana agaknya diorang boleh lulus periksa? Nanya ni, cikgu. Nanya nanti cina, nanya cikgu. Dan hari ni, saya nak orang ni. Saya minta tolong cikgu. Tolonglah cikgu. Mari saya buang. Saya nak bukti kan. Selamat pagi. Apa khabar? Selamat pagi. Saya Ravi Chandran, cikgu bahasa Inggeris. Dengar cikgu baru eh? Ya, saya Ngaim. Ajar. Ajarlah. Kenapa dengar suara? Kemalangan. Oh. Baik. Masuk. Ah, cikgu. Duduk, cikgu. Cikgu, saya tahulah cikgu dah 3 hari mengajar kelas tu. Tapi cikgu bacalah sendiri. Surat tu daripada ibu bapa murid. Saya harap cikgu faham kandungan dia. Saya ni cikgu sebenarnya serba salah. Diluah mati mak, ditelan mati bapa. Kalau saya kumam, lama-lama saya yang mati. Kita nak boleh nak muangkan hati semua orang tu. Nak ngan semak suara saya banyak ambil. Tanya nak mengingat dia. Itu saya faham, cikgu. Tapi ini bukan soal nak puaskan hati siapa. Ini soal masa depan anak-anak mereka. Masa depan murid-murid sekolah ni. Mereka kan. Minuman murid-murid saya. Saya tengah buat yang baik itu. Yang baik untuk mereka. Cikgu, macam inilah. Kalau cikgu setujulah. Sekarang cikgu mengajar di kelas 5 cendekiawan. Apa kata kalau kita tukar pada kelas 5 cendawan? Boleh? Menjadi sahabat. Tahu tak yang siapa nama apa? Alah. Siapa nama dia? Ni perempuan-perempuan tu. Perempuan tu yang lawa. Cantik. Let's get. Selamat sejahtera, cikgu. Namanya ada. No. Hari ini kita akan belajar cara-cara buat suara sengau. Kita akan belajar di mana sejarah sengau. Mahir. Mahir tengah yang cikgu Nina. Hari ini
sejarah Sungau kita betul belanja susah ni. Susah. Susah. Aman. Aman. Oh, nak ngomong. Macam gitu gayanya. Sikit, sikit, sikit. Petak. Ah, okey, tarik bawah. Gigi, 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 gigi. Tarik. Yes! Wow. Kau tahu, aku nak lukis apa kat sini? Lukis apa? Artifak. Oh. Nanti 1,000 tahun akan datang. Bila kita dah tak ada. Orang akan dapat tahu yang ini adalah lukisan kita. Ni? Oh. Tapi pandai juga kau, kan? Macam mana dia nak tahu ni lukisan kita kalau nama pun tak ada? Letaklah nama kita kat situ. Ni pandai. Kat sini sikit. Kat sini sikit. Naim. Naim. Sekarang bangga. Namaku telah terukir di dinding sekolah. Itu buang masa ni. Ini tak masa ni. Mazal. Ini mazal ni. Ni nyama yang dulu nyonding-nyonding datang ni. Ni kelas apa ni? Ni kelas ni? Mana ada kita macam ting, cikgu. Macam mana bukan kamu yang lukis? Tapi nama S-O-L-I-H-I-N, Solihin. N-A-I-M, Naim. Ada tulis kat sini. Oh, ni? Oh. Ini peminat kami yang tulis. Kami datang tengok je. Cikgu tak boleh mendakwa kita orang, cikgu. Sebab persaksian cikgu tak boleh diterima pakai. Kenapa ni? Sebab cikgu sengau. Percakapan tak jelas. Betul. Tak boleh jadi saksi. Ini nak tanya. Ini nombor 2 ni yang nombor 2 minggu eh? Mana ada. Ni yang cantik cikgu. Amboi, sedap cakap. Bukan kau ke yang bagi atas motor kamu yang bersimpang kaki kuli macam tu? Yalah, engkau yang pakai helmet cikgu itu kan? Pakai je. Betul lah pakai. Pakai je tak tulis pun. Kan? Ini semua punca kau. Hey, kalau kita tak ada nak lukis artifak tu, tak ada kita masuk bilik kaunseling ni lah. Hey, tu baru sikit kau tahu lah. Takkanlah sebab Cikgu Karim tu kau nak rosakkan persahabatan kita. Tapi, dia belum menang lagi. Cikgu Ngangau tu dia belum menang lagi. Kita masih menang sekarang ni. Cikgu. Apa dia? Nak beli minyak boleh tak?
malu dengan ruangan ni. Malu? Yelah, awak tak malu dengan orang-orang suara macam saya ni. Engkau. Awak tak habis-habis nak merendah diri. Malu tu kan sebahagian daripada iman. Nah, awak. Saya pun tak tahu macam mana nak hilangkan rasa. Kenal ni, malu. Ini kalau saya kata awak, saya nak dengan. Saya nak rasa kenal ni langsung. Kenal-kenal saya macam ni sekarang ni. Awak, sepatutnya kan, awak kena bangga dengan diri awak tau. Dengan tekad awak selama ni. Awak tak pernah putus asa nak mengajar anak murid awak. Ya, awak. Lama hari ni. Esok tu kan, tak tahu mana. Kenapa awak cakap macam tu? Macam mana saya nak nunggu mengajar awak? Murid-murid saya langsung nak mahal apa saya cakap. Ya, saya ada guna dengan ini. Saya intention, tapi awak. Baik, awak. Teknik presentation tu memang diguna pakai kat semua sekolah. Tapi awak tahu tak, ada cara yang lebih menarik untuk tarik perhatian anak murid kita. Hello? Apa kata esok awak datang kelas saya? Syirah, tahu tak ni air apa? Tahu, air mineral. Tahu tak air mineral datang daripada mana? Air mineral datang daripada puncak air bawah tanah. Pandai anak mama. Murid-murid semua, cikgu nak awak semua buka satu bestarinet dan buat ulang kaji dalam tu. Jadi, inilah cara awak ajar budak-budak ni semua, eh? Ni, kalau awak nak tahu, ni salah satu teknik yang mudah untuk awak mengajar pelajar-pelajar awak. Yang ni, like awak, boleh tolong buat selesai macam ni? Berapa awak nak bayar saya? Kena bayar ke? Saya gurau je lah. Okey, semua faham? Faham! Guru yang biasa-biasa hanya akan memberitahu. Guru yang baik akan memberi penjelasan. Guru yang hebat akan mendemonstrasikan. Dan guru yang terbaik itu akan menjadi inspirasi setiap insan. Bak kata orang, guru itu umpama lilin yang membakar diri hanya untuk menerangi kehidupan orang lain. Bukan mudah untuk merelakan diri berkorban demi orang lain. Kebaikan dibalas dengan kebaikan. Memudahkan dibalas dengan memudahkan. Namun bukan balasan dan imbuhan yang dikejar. Hanya sekadar mencari kepuasan. Membina generasi cemerlang yang akan mewarisi ketamadunan insan. Tetapi percayalah, setiap kepahitan, kesukaran, dugaan, ujian atau apa jua cabaran yang mendatang, akan timbul rasa manisnya. Hai, bang. Minum. Bang, yang soleh ini. Dah. Solehin, kau ni dah kenapa? Mengajuklah tu, bang. Dah tua macam tu pun nak mengajuk? Memanglah. Anak kita, bang. Kan abang janji nak bawa balik ikan patin. Sampai sekarang pun tak ada, kan? Pasal ikan patin ni pun nak mengajuk? Yelah. Kan abang janji, kan? Kalau dia jaga lembu abang, abang nak bagi dia makan ikan patin seminggu sekali, kan? Takkanlah sampai seminggu sekali. Yelah, budak-budak, bang. Kesian kat dia tu. Tengoklah esok. Saya ajak Nazir tu pergi mancing. Ayolah. Naik semak. Ni Nazir. Rasanya lama kita tak mancing sama, kan? Dah kau tak ajak aku.
Memanglah berbulan aku tunggu kat rumah. Aku ni, kalau tak kena anak aku nak makan ikan, mana maunya aku mancing. Buang masa je. Bukan apa, Nazir. Lagipun aku nak anak aku tu berjaya dalam hidup dia, dalam pelajaran dia. Apatah lagi dia nak ambil SPM tahun ni. Biarlah aku susah sikit untuk dia. Baguslah kalau macam tu. Tapi yalah kan, kalau anak kau tak nak makan ikan, tak masa aku nak mancing kau hari ni. Yalah, jom kita mancing. Ya, dah, bawa tu. Surah. Kenapa ni? Mana Abang Jidin? Jidin tadi masa mancing dengan saya tadi, dia jatuh kolam lemas. Betul ke apa yang kau cakap ni, Zee? Itulah, takkan saya nak main-main benda macam ni. Ya Allah. Solehin! Solehin! Ayah Solehin! Ya, Mak. Apa ni, Mak? Anak mangsa lemas tu murid kamu kan? Awak dah jumpa dia? Belum lagi. Dia pun belum dah semalam lagi. Tapi saya ada lah. Ada ke rumah dia semalam. Kesian dia. Tahun ni pula SPM. Ayah pula meninggal. Berat dugaan dia. Dia nak tanya sikit. Dengar cerita, pengetua cadangkan supaya kamu bertukar ke PPD, betul ke? Katanya, cuma buat main-main semua lah. Jadi kamu setuju? Nama nak senyum pula. Tadi kata pengetua nak buat terbaik untuk sekolah ni. Memang ni kena nak buat main-main untuk sekolah ni. Tapi sebab tu juga saya nak tak terima nak pindah sekolah tu. Tak tahu sebab apa. Sebab apa? Sebab saya lah yang terbaik kat sekolah ni. Saya kagum tengok kamu lah. Tak ada apa saya nak cakap. Masih nak mengajar. Semangat betul lah kamu ni. Adalah. Macam ni, kita dah janji kan? Kita nak sumpah. Kita dah kata mendidik yang terbaik. Jadi ini adalah tugas kita untuk memastikan pelajar kita semua akan berjaya di masa akan datang. Betul? Baguslah tu. Okey. Ulangan ni semalam. Buat tak? Kalau buat, keluarkan. Letak namanya. Lain. Mana bunga kamu? Kamu buat ulang kaji ke ni nak semalam ni? Kalau buat, kau kan? Kelan nak tengok. Solehin. Solehin. Kau buat orang ni? Solehin. Sedap tak makan nasi campur kat sini?
Saya risau dengan awak. Saya risau pasal unat dua orang tu. Kalau dulu saya risau pasal orang tu tak nak belanja. Sekarang ni saya risau dengan Solihin. Masuk kelas macam tak ada kelas je. Morning kelas tu lalu. Cik Naim. Sama je. Nakal tak ada juga. Awak, saya rasa awak kena pucuk Solihin. Bagi dia semangat balik. Kalau Solihin berubah, saya rasa Naim pun turut berubah. Saya nak tahu hanya kamu lagi, awak. Nak macam-macam nasihat nak saya bagi. Tapi itulah. Belum membuang hasil lagi. Itulah. Sabarlah. InsyaAllah nanti mesti ada jalannya. Yang penting kita jangan abaikan mereka. Tahu tak? Tanggungjawab kita sebagai guru adalah untuk memberikan petunjuk yang baik pada mereka supaya mereka dapat memilih jalan yang betul. Kalau diorang nak terima atau tak, putus pulang. Alam, awak masuklah. Saya masuk dulu, eh. Tengok. Waalaikumsalam. Okey, kelas. Dengar ini semua, eh. Hari ini kita akan mulakan cara pembelajaran baru. Cikgu akan pilih tiga orang. Dan kamu untuk nerangkan dengan cik kelas dan cikgu apa yang kita akan belajar hari ini. Cikgu dah suruh belajar semalam, kan? Okey, lepas tu cikgu pula akan ajar kamu semua. Dan 10 minit terakhir, cikgu akan pilih seorang untuk nerangkan pada kelas pasal pembelajaran malam. Dan ini tentang makan kamu. Amin. Panggil semua. Okey. Dah siapa nak mulakan dulu? Ah, Akimi. Silakan. Kaulah yang satu menjadi sahabat. Okey, kelas. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Welcome. Sit down. Mim, pergi beli ayam. Inilah yang dikatakan cikgu produktif dan inovatif. Bakal dapat anugerah cemerlang. Ai, meli ya cikgu. Eh, saya cakap betul lah, takkan saya sindir. Eh. Ya, cikgu. Eh. Mana telefon tu? Eh, ya, cikgu. Telefon saya. Dia letak dalam beg. Abi, macam ni? Cikgu, tolong telefonkan telefon bibik saya. Cikgu, macam mana ni cikgu? Bateri ada? Jatuh ke mana? Bateri cikgu ada? Bateri penuh. Tadi saya baru cas hari. Jangan risau cikgu, mana jatuh ke mana-mana tu. Kita jumpa lagi tu, eh. Ya, nombor-nombor tu penting tu. Cuman. Okey. Cikgu ulang, eh. Matlamat utama rancangan Melayu pertama adalah untuk mengurangkan nyurang pendapatan antara penduduk luar bandar dan penduduk bandar. Faham? Dan nombor dua. Solihin nak dandang hari ini? Tak, cikgu. Naim pun? Sebelum rehat tadi dia ada, cikgu. Haa.
Morning lah ni. Apa kena namong? Okey. Macam-macam-macam ni. Telefon ni murah je lah. Dalam 500. Dia betul 500. Aku mana duit banyak macam tu. Macam-macam-macam. Kau tanyalah bapak kau kan? Mak kau ke, abang kau ke? Keluarga kau je paling kaya kat sekolah ni kan? Ni pun, ni aku baik. Aku tolong pakcik aku. Sebab anak dia sakit. Apa nama sakit? Jantung berlubang. Nak bedah ni. Bedah. Takkan cukup-cukup 500 je. Kau ni. Kan kalau aku letak 1,000, kan kau nak beli ke? Mak Anu mana? Ini nak tengok. Tengok mana ni. Memang ada yang mana? Main apa ni? Okay. Saya jumpa masa tu tak sengaja. Lepas tu saya pun simpan je. Tapi telefon ni tak ada bateri pun. Bateri tak ada. Ini bukan telefon senami jandren. Dan semanutnya kalau awak cuma marang, awak bagi kat cikgu. Bukan yang jual, betul? Betul. Yang ni cikgu marang. Yang ni kalau cuma marang, bagi kat cikgu tau. Nah, ni lah. Baik tu. Memang hantul kan? Terima kasih. Apa? Jangan berang, eh? Nanti jangan panggil, ya? Baik. Adalah cikgu. Mengata saya cari. Satu sekolah saya cari. Kena buat spot check. Saya nak cakap dengan pengetua lah. Cari lah betul-betul cikgu. Tarik nafas dulu. Elok. Baru jumpa. Ini jari kelang rambut. Mana nak jumpa? Ada lah. Ada pula. Kan ada tu. Tadi bateri. Oh, bateri habis. Gimana awak? Awak? Sekarang ni, murid-murid saya semua nak faham apa yang saya ajar. Saya buat misalnya slide, video grafik dalam kelas saya. Semua yang awak ajar. Jadi awak tiru saya lah. Tapi kan, cara macam tu menarik kan? Tapi awak, sekarang ni, dekat kelas saya, saya buat sesi tengok filem. Saya pilihlah filem-filem sejarah yang bagus. Saya bagi jom tengok. Wah, seronoklah pelajar-pelajar awak sekarang dapat tengok filem. Kenapa awak pandang saya macam tu? Awak. Dengan ni tau. Kenapa? Sebab awak lalu sama saya. Tak ada apa-apalah. Biasa-biasa je. Awak tunggu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cik Karim. Waalaikumsalam. Cikgu, saya ada benda nak cakap dengan cikgu. Masuk. Nama kamu dan rumah cikgu malam ni?
Saya nak ucap terima kasih dengan cikgu. Yang saya nampak apa? Sebab cikgu tak laporkan hal saya terjumpa telefon tu. Amin ni cikgu nak lambungkan kamu nak buat lagi lepas ni? Tak ada cikgu, saya tak nak buat dah. Saya nak ucapkan terima kasih dengan cikgu sebab cikgu tak laporkan hal tu dekat cikgu-cikgu lain. Saya takut tu nanti saya malu dengan kawan-kawan saya. Saya dah terjumpa telefon tu, kemudian saya rasa jual pula. Naim, kamu tahu nak tanggungjawab dengan guru kamu? Ajar. Dengan mengajar je, Naim. Dengan seorang guru ni adalah menunjuk arah. Jalan yang menunjuk kepada belajar. Dan tugas guru juga. Bukan sekadar untuk menentukan kesalahan. Tapi pastikan kamu tidak membuat kesalahan yang sama. Faham? Tapi cikgu, saya banyak sangat salah dengan cikgu. Saya tak tahulah kalau saya minta maaf dengan cikgu, maaf saya itu masih boleh terima atau tak. Naim, sebagai manusia, kita takkan lari boleh buat kesalahan. Langit-langit maknanya macam kamu ni. Kena Andi dengan rasa anggap fikiran. Cikgu faham semua tu. Apa yang cikgu boleh harapkan daripada kamu, kamu ubahlah. Belajar sungguh-sungguh. Jangan ulang lagi kesalahan-kesalahan kamu. Belajar betul-betul. Jangan hambakan ibu bapa kamu. Cikgu yakin. Tak ada ibu bapa dalam dunia ni nak tengok hidup anak mereka hanyut. Baik, cikgu. Assalamualaikum. Solihin. Solihin. Assalam. Apa? Kau tak pergi sekolah? Kau nak pergi, kau pergilah. Aku tak. Lah, Sal. Tak ada apalah. Kau nak pergi, pergi je lah. Tak ajak-ajak. Bosanlah kalau kau tak ada. Jom je lah. Ramai lagi pelajar kat sekolah tu kan? Kau kawanlah dengan dia orang. Jom je lah. Aku kata tak, tak lah. Aku tak nak. Kau pergi je. Semua bangun! Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Tak panggil. Tengok. Naim, Nolin di mana? Dia tak datang. Kenapa? Kau? Minggu lemas hanu minggu nak anang. Hari ni nak anang ni. Apa? Mau kamu lanjar semua? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cikgu. Ada apa hal cikgu datang sini? Saya datang ni nak cakap pasal Solihin. Sebenarnya cikgu, semenjak arwah suami saya meninggal, kehidupan kami memang susah. Inilah saya ambil upah raut Ridi ni untuk tambah-tambah pendapatan. Selain tu ada juga lah buat-buat kerja lain. Lembu pun kami dah jual. Saya pun peninglah cikgu. Nak mikirkan cari nafkah untuk anak. Tu saya pening juga mikirkan masalah Solihin ini. Maknanya masalahnya apa lah? Masalah dia sekarang, dia tak nak sekolah lagi. Katanya tak ada semangat dah. Tak semangat. Mungkin dia masih sedih tak pasal arwah ayah dia baru meninggal kan? Sedih memanglah sedih, cikgu. Tapi hidup kena teruskan. Dia tak boleh buat macam ni. Tak marah, menyaksainya dulu jangan dengan dia. Dia yang mana? Solihin ada kat belakang tu. Cubalah cikgu nasihat-nasihatkan dia. Dah berbuih dalam mulut saya. Ya, cuba, Kak.
Waalaikumsalam. Ada apa, cikgu? Aku dengar yang kamu nak pergi mana? Apa cikgu sibuk? Awak tu tanya cikgu. Mana dia cikgu ambil tahu? Ramai lagi pelajar kat sekolah tu, cikgu. Tugas cikgu mengajar kat sekolah. Tak payahlah sampai datang ke rumah saya nak mengajar apa semua. Tugas cikgu bukan kat sekolah aje. Tapi tugas cikgu. Sudahlah cikgu, dah. Saya tak nak dengar dah. Tak payahlah nak berfalsafah dengan saya, cikgu. Berpijak dekat bumi nyata, cikgu. Sekarang ni saya sedar hakikat sebenar saya. Kamu mana kamu ni? Hakikat sebenar saya. Saya memang tak ada duit, cikgu. Yang satu menjadi sahabat. Mula sangat sikit. Cikgu, ni macam mana kat dalam mengajar kat sekolah? Okey ke? Okey, nak keluar. Tapi tu lah ada masalah sikit lah, nak keluar. Siapa yang buat masalah? Ha? Biar tu rasing kepala dia. Bukan tu untuk keluar. Ni masal anak arwahnya sendiri. Solihin. Kenapa dengan dia? Macam ni, Nok. Si Solihin tu katanya nak pergi sekolah. Dan tak mampu katanya sejak arwahnya dia meninggal. Masalah keluarga arwah Jidin, Tok dah tahu. Memang pun JKK kampung nak bantu. Bantu ini dulu. Kalau betul saya pun berani kalau nak tolong si Solihin. Nah, cikgu. Cikgu pujuklah Solihin tu. Jangan sampai dia berhenti sekolah. Ha. Tok tanda ada anak-anak kampung yang tercecer dalam pelajaran. Gelap masa depan mereka. Ya Allah, Dok. Saya tolonglah apa yang manut si Solihin tu. Nah ni, kejap lagi Tok nak jumpa AJK kampung. Nanti itu apa orang kata, tanyakan kalau-kalau urusan bantuan tu dah selesai. Terima kasih, Tok Ketua. Ni, ikut tu. Nama saya bawa tu. Oh, okey. Ini tu. Okay. Waalaikumsalam. Ini saya maguah ada empat. Yang pertama, perlu ringkas dan panat. Yang kedua, walaupun gunakan gambar, grafik, graf. Yang ketiga, janganlah hilang kamut. Dan yang keempat, perlulah gunakan poin yang tersusun. Pada pandangan awak, saya mengajar bahasa Inggeris. Sesuai tak guna kaedah ini? Mestilah sesuai, cikgu. Semua mata pelajaran memang boleh kan Johan ini satu mata pelajaran saja. Apa dia? Boleh dikajar soal ini. Sebab peningkatnya semani, perlukan kandungan pesingan. Kau buat lawak, eh? Kalau buat lawak, saya ketawalah. Ni, kalau saya buat lawak, saya masuk pertandingan. Cikgu, jap, you. Cikgu. Cikgu, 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 cikgu. Alhamdulillah. Terima kasih, cikgu. Assalamualaikum. Polis, jam gerak. Hey. Hey, buatlah reaksi terkejut ke? Apa benda kau ni? Aduh. Ibu ke hati kawan-kawan tak boleh.
Kau mau balik sekolah ke apa ni? Sekolah lah. Baju sekolah, Mak. Eh, kau tak sekolah ke? Sekolah ke tak sekolah ke sama je lah. Sekolah lah. Boring lah kat sekolah. Tak ada kau. Sunyi je rasa. Sejak bila kau suka pergi sekolah ni? Kau bukan pandai pun nak pergi sekolah. Pandai ke tak pandai tu tak kira lah. Yang penting sekarang ni aku tak putus asa untuk belajar betul-betul. Sebab aku tak nak hampakan harapan mak ayah aku. Aku tengok lain. Ayah aku kerja kilang siang malam semata-mata nak membesarkan aku. Ni, suruh aku sekolah. Katakanlah satu hari nanti, kalaulah aku hampakan harapan diorang, aku takkan maafkan diri aku sampai bila-bila. Itu kau, Im. Aku lain. Kau kena fikir tu. Apa yang lain, Im? Tak adanya. Sama je kita kena fikirkan masa depan. Kau tak kesian ke kat orang tua kau? Sekarang ni, bapa aku ni dah meninggal, kau tahu tak? Mak aku susah. Masa depan aku dah gelap. Tanggungjawab aku nak kena tolong mak aku cari duit supaya kita boleh hidup. Kau ada fikir benda tu? Tolong mak. Tolong mak dengan cara lepak macam ni. Duduk pergi jalan, tengok kereta. Apa masalah kau ni sebenarnya? Jangan sampai aku lepuk muka kau. Salin! Hei! Dalam mulai agak bunyuk-bunyuk lah. Salin duduk pergi sekolah. Orang kampung yang nak penuh pun dah tunggu nak tolong kau kan? Yalah cikgu. Saya akan cubalah pujuk dia. Saya sambil tu cikgu tolonglah juga ya. Sebab cikgu pun tahu hati Solehin tu memang keras. Jangan risau kak. Saya cuba. Tu pun Solehin. Solehin. Boleh cikgu jangan ingat. Boleh? Cikgu, minta maaflah cikgu. Papa fahamlah perangai dia tu. Saya dah cakap pada dia, hati dia memang keras. Saya maaf, Kak. Saya jangan panggil abang kau, Kak. Cubalah pujuk-pujuk dia. Mana tahu dia dengan cakap cikgu. Nani lembu yang dah nyuan ni. Kuat kan? Ibu tahu. Awak ni muka awak ayah awak kan? Kamu nak minggir? Kalau lah awak yang awak tahu awak macam ni, awak rasa yang tenang lah. Saya tahu cikgu, tapi saya dah tak ada pilihan lain dah. Lembu kami dah jual lah. Semenjak arwah bapak saya meninggal, baru saya sedar yang lembu tu bermakna untuk keluarga kita orang. Ini anu ada. Awak yang nak nama. Benda bukan senang, cikgu. Kalau ada duit bolehlah. Cikgu ada duit bolehlah. Benda kalau nak menyayangi dalam dunia ni, benda susah dulu. Ibu syarat ni. Kalau ada duit, kan nak percaya. Kalau nak percaya, benda kalau pergi sekolah. Kalau awak berjaya satu hari nanti, bukan satu ekor lembu. Satu kandang awak boleh beli. Lagipun awak dah tak ada alasan lagi dah. Awak kena pun. Awak ngambung. Semua dah setuju nak tolong awak dengan mak awak. Cikgu, saya tak percaya lah cikgu. Diorang tu bukan suka saya, cikgu. Saya tak tahulah nak cakap apa lagi dengan awak ni. Dah macam-macam dah saya cakap dengan awak. Saya tak tahu nak cakap apa lagi dengan awak. Tanya-tanya. Kalau awak rasa awak
nak berumah, nak hidup menyaya, awak pergi sekolah. Tantang juga saya. Saya tahu macam mana nak ajar awak. Tapi kalau awak rasa awak, awak suka duduk macam ni, hidup macam ni, saya bilang pada awak. Saya nak awak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Soleh, bapa ni tak berpelajaran. Kamu belajarlah bersungguh-sungguh sampai masuk universiti. Belajarlah rajin-rajin. Bapa percaya kamu akan berjaya satu hari nanti. Dan satu lagi, jagalah mak kamu dengan baik. Mak awak mana kan? Ya ke? Hmm? Betul. Betul, jenap. Jenap. Tapi bukan saya yang masak. Kalau mengan awak yang banyak, sama yang banyak. Saya beli dekat makcik yang jual sarapan kat simpang tu. Makcik nama tu? Mana tak nak jenap sangat. Yang minta dia pun tak ada masak. Nama makcik tak banyak ni. Hai, hidup lagi ni. Aduh, hai. Eh, awak ni kan nampak sangat puji saya tak ikhlas. Nanti saya yang masak. Awak ni yang menol. Awak meninggal banyak ni. Saya beli. Awak ni memang yang saya... Awak, saya nak tanya ni. Solihin, dia tetap tak nak sekolah lagi ke? Tak tahu lah, saya, awak. Saya nak nanti dengan dia. Tapi kalau ni nak beli, saya nak buat macam mana? Itulah. Tapi saya harap sangat awak tak putus asa untuk pujuk dia. Dalam mandi saya ni, awak. Kalau mula nak nak seorang, awak nak buat saya gagal. Kalau seorang gagal, mana saya yang gagal, awak. Tapi kan, saya yakin dengan awak dan saya tahu yang awak akan cuba yang terbaik. Tak apalah. Sekarang ni kita serahkan segala-galanya pada Allah. Ini nandang ini. Apa? Yang siapa ajar cikgu ini? Saya, cikgu. Mat. Sekarang kakak kelas semua. Okey, saya, cikgu. Alright. Empat tabadun besar dunia ialah Mesopotamia, Mesir Purba, Indus dan Huang Ho. Pada tahun 3500 sebelum Masihi. Ia telah diteruskan dan dikembangkan oleh empat tamadun utama, iaitu Yunani, Rom, India dan China. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mana? Saya, cikgu. Duduk. Okey, kelas. Dia sambung. Penyumai SPM dah makin dekat. Jika sebelum ni dalam kelas, cikgu boleh tolong kamu jawab apa yang kamu tak tahu. Dalam lewat persinggahan nanti, kamu yang kena tolong diri kamu sendiri. Cikgu tak dapat nak tolong. Persiapkan diri kamu semua. Buat ulang kaji. Cikgu yakin. Mungkin yang kamu semua boleh berjaya juga. Ya? Buka buku semua.
Nik Munah dalam masa nyarah ni, anak ingat semua dengan nangis dia. Nangis sana. Jangan nangut bila masuk dalam lewat penyihan. Ha? Bila kamu nangut, nanti kamu tengok apa. Kamu yang belajar semua ini. Ingat. Okey, okey. Faham. Faham nulis. Oh, okey, okey. Tapi kan, cikgu kan, SPM percubaan dengan SPM sebenar, mana yang susah? Dua-dua pun senang kalau kamu semua bersenia. Kalau nak bersenia, semua dua-dua pun senang. Sejak ni kamu semua kena belajar dari sekarang. Baru boleh jawab nanti. Faham? Faham. Cikgu. Nanya lagi? Tak. Ha, apa dia? Cikgu, terima kasih sebab tak pernah nak putus asa dengan kita orang berdua. Ini kan aku jawab, cikgu. Masa yang kamu dengan kamu ni belajar ni, bangun nanti bila nak suruh exam nanti. Ah, kamu jangan ngazi-ngazi buat ni. Tapi cikgu, cikgu dah tanggungjawab terlebih sangat dah ni. Yelah, ajar kita orang malam-malam. Percuma pula tu kan. Sama kena berlima. Sama kena berlima. Bayar ke cikgu? Bayar? Bayarannya, kamu berdua kena jawab benda-benda masa pemeriksaan dah ni. Tengok A. Bukan A tau. A. Faham? Betul-betul jawab, ha? Ha. Eh, kamu ni dah ni. Boleh lah pergi jawab ni. Yang satu menjadi sahabat. Bila tarikh pembedahan, cikgu? Angin-angin je. Saya doakan selamat. Nanti masa buat pembedahan tu, beritahu doktor bedah hidung sekali. Nak pula ni? Jadi macam hidung mancung macam saya ke lah. Cikgu, cikgu. Jadi ke awak pindah? Jadi, cikgu. Lewat pun saya nak bagi kat benda. Sunyilah bila awak dah tak ada. Alah, cikgu ni. Mana nak cikgu lagi kat sini? Tapi tak semua tak macam awak. Enak yang memuah pandang ni. Awak ni kan, tak habis-habis nak puji saya kan? Tak sedap pun awak kata sedap. Jangan nak berani awak, menilah puji awak banyak-banyak. Amboi. Terus terang. Tak romantik langsung. Tak berani apa awak ni benar-benar banyak ni. Awak ni. Ni, saya nak bagi tahu awak satu benda ni. Apa dia? Saya nak pindah sekolah. Apa dia? Saya nak pindah sekolah. Awak nak pindah sekolah? Hmm. Kenapa? Penjumpaan dah sebenarnya nak lama lagi. Tambah tu, sekolah cuti 2 minggu. Apa yang saya boleh bantu, cikgu? Saya ada benda sikit nak cakap dengan cikgu. Sebenarnya, cikgu, boleh saya tahu kenapa cikgu nak tangguhkan pembedahan ini? Kan kita tak boleh tangguhkan pembedahan ini sekarang, ya? Baiklah, cikgu. Kalau itu yang cikgu nak. Oh, macam tu. Jadi, cikgu tangguh pembedahan ni semata-mata untuk pastikan murid-murid bersedia untuk pesan percubaan. Bagus, cikgu. Bagus. Cikgu. Surat apa ni, cikgu? Yang satu tu, permohonan cuti saya. Yang saya
hang up dah ni. Untuk mudahan. Yang ramai orang ini, orang dah pindah sekolah. Nak pindah sekolah? Kenapa, cikgu? Saya rasa saya bukan cikgu yang baik kat sini, cikgu. Saya nak ramai-ramai tu murid-murid kat sini. Jadi sebelum tu, apa-apa baik saya rasa saya pindah je dari sekolah ni. Cikgu, cikgu jangan cakap macam tu. Apa yang cikgu buat, kami semua nampak, cikgu. Entah, cikgu. Saya pun tak tahu. Yang saya tahu sekarang ni, saya rasa saya mungkin kena pindah dari sini. Yap. Aneh. Negeri-negeri Selat. Negeri Selat, eh? Pulau Pinang? Hmm? Melaka? Betul. Singapura? Ha, betul. Ha, nampak? Ni Naim. Okey, kau pula, kau pula. Dah lah, tutuplah. Soalan. Okey, soalan dia. Okey, perjanjian Inggeris-Belanda. Oh, tu senang tu. Perjanjian tu 1824 antara Inggeris dan Belanda. Peristiwa tu paling penting antara tanah Melayu dan Indonesia. Jajahan kuasa British jaga tanah Melayu. Belanda pula dia kawal wilayah Indonesia. Betul! Berganti Cikgu Karim. Cikgu Solihin. Cikgu Solihin. Kawan rapat. Kawan. Lama tak. Kita tak lepak macam ni. Ya? Kau dah nampak Cikgu Karim tak? Tengok rumah dia tutup ke? Dia balik kampung dia ke? Tak ada sebab bab dua tu dah okeylah tapi nak kena refer balik. Sir? Ah, Solihin, Naim. Dengar cerita kamu dapat keputusan yang bagus dalam peperiksaan percubaan ni, betul ke? Biasa je, sir. Tapi kami nak kena banyak perbaikilah untuk SPM nanti. Pun saya ucapkan tahniah kepada kamu berdua. Terima kasih, sir. Terima kasih. Cikgu Karim pergi mana, sir? Oh, Cikgu Karim dia cuti sakit. Sakit? Berapa lama dia cuti, sir? Itu saya tak pasti. Tapi kemungkinan besar dia tak akan kembali ke sini lagi. Mungkin dia akan pindah. Hari itu pun dia minta pindah sekolah. Kemungkinan besar kamu berdua dapat cikgu sejarah yang baru. Tak apa, sir. Apapun pun, jangan lupa belajar rajin-rajin. SPM tak lama lagi tu. Eh? Okey? Hati-hati, sir. Weh, korang kenapa? Muka masam je. Dah, dapat markah tinggi pun muka masam-masam. Cikgu Karim kan nak pindah. Ha? Nak pindah? Takkan nak belah macam tu ke? Korang cakap betul lah nak tipu tu orang ke? Eh, takkanlah kita nak tipu. Tak ada faedah pun nak tipu korang. Dia memang nak pindah dah pun. Cikgu tu dia memang
Saya belajar. Cikgu. Cikgu dah tak sengau ke? Cikgu dah buat mendan. Oh. Jadi cikgu tak jadi nak pindahlah. Asalnya jadi tapi macam manalah cikgu. Surat permohonan cuti pembendahan ni saya terima dengan hati yang terbuka. Tapi surat yang cikgu nak pindah sekolah saya tak boleh terima. Nama cikgu. Cikgu, kami semua perlukan cikgu. Saya perlu cikgu. Murid-murid perlu cikgu. Cikgu juga lain pun perlu cikgu. Kesungguhan cikgu buat kami kagum. Semangat cikgu membuat kami lebih semangat. Kalau kami biarkan cikgu pindah, bermakna kami melepaskan seorang cikgu yang berdedikasi macam cikgu. Jadi macam inilah cikgu ya. Cikgu ambillah cuti, buat pembedahan dengan sempurna. Soal pindah sekolah, jangan fikir dulu. Baiklah, hari ini cikgu nak kenalkan kepada kamu semua siapa sumber inspirasi cikgu untuk mengajar kamu semua walaupun dalam keadaan cikgu yang pernah sengau sebelum ini. Cikgu pernah kehilangan keupayaan untuk bercakap dan seterusnya sengau macam kamu semua tahu. Masa itu, cikgu turut kehilangan semangat untuk mengajar kamu semua. Tapi mengenangkan bagaimana ibu tua belakang cikgu ini membesarkan, mengasuh dan mengajar cikgu sampai cikgu berjaya hari ini. Walaupun dia seorang ibu yang bisu. Membuatkan cikgu sedar, cikgu kena kuat untuk terus mengajar kamu semua. Dan cikgu nak, kamu pun satu hari nanti akan berjaya. Boleh? Anak-anak sekalian, kejayaan tidak dapat dihalang oleh miskinnya kamu atau kurangnya fizikal kamu. Tapi penghalang sebenarnya pada kejayaan kamu adalah diri kamu sendiri. Fikirlah susah payah mak ayah kamu membesarkan kamu dan sanggupkah kamu melupakan mereka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cikgu tak jadi pindah ke? Suara awak tak sengau lagi. Itulah dia.